Okey, selamat malam semua. Okey, malam ni saya nak perkenalkan satu program daripada Wakelet, iaitu Wakelet Student Ambassador Program. Okey. Okey, Wakelet Student Ambassador Program adalah program daripada wakelet.com. Yang HQ-nya di England. Okey, program ni dibuka kepada semua pelajar dan diuruskan oleh Wakelet Ambassador Malaysia. Okey, untuk malam ni sebagai sesi perkenalan, saya akan mulakan dengan bagaimana untuk kita bagaimana cara untuk login kepada Wakelet. Okey, saya fokus pada pelajar yang daripada kementerian, daripada sekolah-sekolah kementerian yang mana mereka ada akaun email EDD, yang mana ada email MOE. Okey. So, macam mana cara kita nak buka Wakelet ni? Okey, yang pertama sekali kita pergi pada site email site D5 dan di bawah ada log masuk. Okey, kita klik pada log masuk. Okey, oleh kerana kita nak buat program ni di bawah program sekolah, jadi semua murid perlu menggunakan email MOE. Sebab tu kita akan login menggunakan D5. Okey, kita daftar dulu gunakan email masing-masing. Okey, sebab saya guru, jadi saya akan klik pada paparan guru. Dan jika anda murid, anda klik pada paparan murid. Okey. Okey, paparan guru dan paparan murid tak ada beza sangat. Okey, saya boleh back semula. Okey, dalam paparan murid, boleh buka kepada paparan aplikasi. Okey. Okey, dalam aplikasi ni kita boleh nampak, scroll ke bawah sikit, kita boleh nampak aplikasi-aplikasi yang ada dalam D5. Okey, salah satunya adalah Padlet, Planspace, Adpuzzle, Plickers, Wolfram Alpha, Quizzes, Kahoot, Wakelet, Tinkercad dengan Canva. So malam ni kita nak perkenalkan murid-murid dengan Wakelet. Okey, so semua murid perlu klik pada Wakelet. Okey, so sekarang ni saya log out dulu sebab saya dah masuk dalam Wakelet. Okey, murid-murid akan dapat paparan ni sebenarnya. Okey, selepas log in daripada log masuk ni. Okey, contoh kalau saya masuk semula. Okey, saya gunakan paparan guru. Okay, saya klik pada bahagian aplikasi dan klik pada bahagian Wakelet. Okay, ini paparan yang awak akan nampak. Okay, dalam Wakelet. Okay, mungkin tadi mungkin ada di antara murid yang bukan bersekolah di sekolah kementerian. Okay, sekolah swasta ke sekolah persendirian. Jadi murid-murid boleh masuk terus melalui link www.wakelet.com. Okey. Di enter sahaja. Paparan yang akan murid-murid nampak sama. Okey, paparan dengan kita masuk melalui D5 ataupun paparan yang kita masuk melalui wakelet.com. Okey. So macam mana cara kita nak login? First, jika belum ada account, pastikan kita klik sign up. Okey.
di sini akak ada pilihan untuk daftar menggunakan akaun email yang mana satu, sama ada akaun Apple, Continue with Apple, Continue with Google, Microsoft dan juga Facebook. Okey, oleh kerana murid sekolah kementerian telah dibekalkan email MOE ataupun email delima. Email delima adalah email Google. Jadi murid-murid perlu continue with Google sahaja. Okey, jika belum ada paparan email dekat sini, boleh add account ataupun use another account. Okey, katakanlah dekat email dekat sini bukan email sendiri, email yang lain. Jadi add another account ataupun use another account. Okey, saya dah ada email saya di sini, jadi saya klik je. Okey, ini contoh paparan dalam Weeklet. Okey, saya akan buka pada paparan profil dahulu. Okey, saya dah ada akaun Weeklet. Jadi saya punya Weeklet dah ada design. Kalau tak, kat sini akan kosong eh. Nanti next session saya akan ajar macam mana untuk design untuk kita letakkan di bahagian header dan juga bahagian profil. Okey, langkah pertama, murid-murid perlu klik pada bahagian edit profile dulu sebab sebab yang baru masuk mesti dekat kawasan ni kosong kan, kosong. Dia ada paparan edit bio dekat situ. Okey, jadi murid-murid klik pada bahagian edit profile. Okey, dia akan keluar paparan begini. Okey, bahagian atas ni ialah nama. Okey, nama masing-masing. Nak letak apa pun boleh, tak ada masalah. Okey, bahagian yang kedua ni, ini ialah kita panggil Weeklet handle. Weeklet handle ni bermaksud apa sahaja yang kita type dekat sini, apa sahaja yang kita tulis dekat sini, okey, akan terpapar pada bahagian kita punya link kat atas ni. Contohnya macam ni. Okey, dia akan ada dekat sini. Jadi bahagian sini kita tak akan tukar. Kita akan ikut. Kalau kita nak tukar first time bolehlah. Kita tukar first time. Lepas tu nanti bila kita nak share pada orang kita punya link ni, kalau kita sentiasa tukar nanti orang yang dapat link asal, contohnya my counselor, dia dah dapat ID handle Weeklet saya my counselor, tiba-tiba saya tukar jadi my counselor 25. Okay, so nanti bila dia klik pada paparan my counselor ni, dia tak akan dapat jumpa saya punya ID. Okay, pilih nama yang nak kita letak dekat atas tu. Dan kita letakkan kita punya profile dekat sini. Okey, jika anda murid, okey, letakkan paparan murid. Okey. Saya patah balik pada bahagian login tadi ya. Jika pelajar ada email e-didik pun digalakkan untuk menggunakan email e-didik. Okey. Kenapa saya galakkan guna email e-didik ataupun email MOE? Sebab kita punya Weeklet ni nanti akan berkolaborasi dengan kita punya Google Classroom. Okey, dia akan kolaborasi dengan kita punya Teams, Microsoft Teams. Jadi kita gunakan email yang sama dengan kita punya Google Classroom dan juga kita punya Teams. Okey, dekat bahagian ni saya dah letak nama saya sebagai Cikgu Nurul. Saya seorang counselor teacher dari SMK Seksyen 1 Bandar Kiara. Okey, dekat bahagian bawah dia awak boleh tulis jika murid boleh letak jawatan-jawatan yang ada dekat sekolah, awak seorang PRS ke pengerusi kelab, apa-apa kelab dekat sekolah, ataupun pengawas slat ke, pengawas sekolah, pengawas pusat sumber. So letakkan dekat sini. Okey. Dan nanti selepas habis kita mengikuti program Student Weeklet Ambassador ni, awak boleh letakkan dekat sini juga sebagai Student Ambassador. Okay, nanti awak akan dapat badge lah. Badge macam saya guna sekarang ni, sebab saya sebagai Weeklet Ambassador, saya ada guna badge. Okay. Okay, so bila dah selesai bila dah selesai edit bahagian profile, okay, dekat bahagian bawah ni pun kita boleh edit juga. Okey, dekat sini kita boleh letakkan kita punya link Twitter ataupun Weeklet ataupun link kepada kita punya Facebook ataupun Instagram
ataupun apa saja yang kita nak letak dekat sini. Okey, apa saja kita nak letak dekat sini, kita boleh letak. Okey, so saya hanya letak saya punya link Wakelet saja dan juga link Twitter. Sebab ada kebanyakan link, contoh macam Instagram akan keluar logo. Ada link-link lain yang tak akan keluar logo. Okay, so bila kita dah edit kita punya bahagian profile, kita terus ke bahagian-bahagian bawah. Kita tengok. Okay, dekat sini saya dah ada paparan ni sebab saya dah buat correction. Okay, sebelum tu kita save dulu. Okay, kita save. Kita akan tempat paparan kat sini, change save. Okay, bila dah save, maksudnya kita dah ada profile dekat sini. Macam mana kita nak tengok profile kat sini, macam mana orang nak tengok, kita boleh buka dekat paparan dekat sini. Okay, ini kita panggil button menu ni. Biasa kalau tiga dot ni ialah button menu. Okay, kita buka dekat sini kalau kita nak tengok public profile. Okay, public profile apa sahaja yang kita dah edit dekat sini, kita akan tengok, kita boleh check dekat sini apa yang orang tengok kita punya profile. Okay, saya tak akan buka sini dulu, saya terus kepada paparan home. Okay, paparan home saya mungkin nampak banyak perkara saya dah letak, tak banyak sangat. Okay, ini ialah akaun kedua saya. Okay, dekat sini saya nak tunjukkan satu-satu. Bahagian create collection ni ialah awak perlu tekan dekat bahagian tambah ni untuk create collection macam ni. Okay, setiap collection ni kita akan create dari sini. Okay. Okay, saya akan tunjukkan satu contoh create collection untuk malam ni. Okay, selepas kita buka untuk create collection, dia akan nampak paparan macam ni. Okay, sebelum kita mulakan create collection, saya nak tunjukkan apa student starter guide sebelum boleh awak nak create collection ni. Okay, yang pertama tadi saya dah tunjuk. Okay, saya nak tunjuk dulu satu perkara, what is Wakelet. Okay, kita gunakan Wakelet ni untuk apa? Sebelum awak guna, sebelum awak buat collection, awak kena tahu dulu collection yang awak nak buat tu collection apa. Okay, so sekarang Wakelet ni kita gunakan untuk save. Okay, untuk simpan, untuk organize, untuk susun dan juga untuk personalize. Untuk kita personalizekan apa yang kita nak letak dalam ni. Apa yang kita nak letak tu kita panggil bookmark. Apa yang kita save dalam ni semua kita panggil bookmarks. Okay, into one easy location. Maksudnya kita dah tahu apa saja kita simpan tu dalam satu lokasi sahaja. Okay, dan yang kedua kita nak organize digital content. Apa digital content ni? Okay, dan kita nak organize documents. Kita boleh organize kita punya video dan juga web page into individual spots. Maksudnya setiap collection kita tu kita boleh bahagi-bahagikan mengikut kategori. Okay, collection apa. Okay, dan juga kita boleh gunakan Wakelet ni untuk collaboration. Okay, collaborate ni bagi students kena belajar sebab mungkin lepas ni ada sekolah-sekolah yang akan menggunakan Wakelet. Jadi kita kena belajar awal-awal macam mana kita boleh collaborate. Collaborate dekat sini macam mana kita nak hantar tugasan, macam mana kita nak hantar tugasan lah yang cikgu bagi, macam mana kita nak ambil tugasan, buat tugasan dan hantar semula tugasan tu. Okay, so dekat sini hari ni saya ajar awak untuk create profile sendiri. So kita ada step by step dekat sini. First tadi saya dah tunjukkan bahagian sign up. Kita sign up dulu, kemudian kita start. Okay, sekarang ni kita dekat fasa kedua. Okay, untuk bahagian start ni kita start dengan new collection ataupun story. Okay, kenapa story? Okay, kita boleh gunakan Wakelet ni untuk buat storyboard juga. Okay.
Okay, saya tunjukkan macam mana kita nak create collection. Okay, contoh untuk malam ni. Okay, kita buat satu collection berkenaan tentang student ambassador. Okay, student ambassador program. Okay. So macam mana kita nak add cover? Okay, untuk permulaan kita tak payah fikir untuk designing apa-apa. Okay, untuk permulaan kita hanya perlu tahu dekat mana kita nak buat cover tadi. Okay, macam mana kita nak buat cover tadi. Okay, so kita ada dua pilihan, sama ada kita nak upload an image. Upload an image ni maksudnya kita ambil image daripada laptop kita ataupun daripada phone. Okay, ataupun kita nak senang, kita choose from library. Okay, jangan risau, gambar-gambar dalam ni semua free. Okay, contoh student wakelet program. So, saya type student. Okay, tak kisahlah kita ambil biar nampak macam program kan. Okay, kita ambil gambar lah. Kalau tak menarik, kita boleh tukar eh. Okay, so katakanlah saya ambil ni student wakelet program. Kita boleh pilih nak full cover ataupun kita nak buat half cover. Okay, kalau half cover nampak macam cantik sikit header dia lah. Okay, ini kalau kita tak ada gambar. Okay, saya nak tunjuk contoh kalau kita ada gambar sendiri. Kita boleh edit balik cover ni. Kita boleh upload an image daripada laptop kita. Okay, contoh kita ada gambar untuk program wakelet. Okay, contohlah eh. Ini program wakelet bagi guru. Mana program untuk student eh? Okay, ini program student. Okay, ini contohlah eh. Okay, kita dah ada dah student ambassador program daripada Wakelet. Cuma ini tak ada gambar saya lah. Okay. Okay, ini kita dah ada satu. Okay, contohlah awak nanti akan mengikuti program student ambassador student ambassador program ni. Jadi saya nak setiap murid ada satu collection untuk simpan bahan-bahan ataupun info yang saya bagi. Okay, contoh buat macam ni juga. Boleh letak description. Bahan-bahan. Program student okay, student ambassador ni bahasa Inggeris. Kalau bahasa Melayunya kita boleh buat program duta pelajar. Okay, boleh juga duta pelajar, duta pelajar wakelet. Tak ada masalah. Okay, so nanti yang dekat bahagian luar dia akan nampak bahagianlah student ambassador program. So dalam ni awak boleh simpan apa saja bahan yang nak digunakan. Okay, contoh apa bahan pertama yang awak nak simpan dalam ni. Okay, yang pertama sekali yang saya tunjuk tadi student starter guide. Okay, saya akan kongsikan link ni. Okay, student starter guide ni saya boleh copy. Okay, bila saya share dengan awak nanti, awak boleh masuk je dekat sini. Kita letak bahagian paste URL. Okay, kita masukkan URL dekat sini. Kita paste. Okay, kita dah ada bahan untuk yang kedua. Okay,
Yang kedua, saya nak awak masukkan juga bahan, contohlah. Okey, kat sini kita boleh letak teks ya. Okey, kita masukkan teks kat sini. Teks ni boleh isi apa saja. Contoh nak buat memo ke? Okey, memo. Perlu siapkan satu weekly collection untuk program. Okay, ini memo. So, ni memo untuk awak. Jadi, awak kena, jadi nanti awak alert lah. Okay. Awak akan alert, kena siapkan satu weekly collection untuk program. Okay, macam bahagian ni tadi kita boleh buat tajuk besar. Contohlah, ni untuk tajuk besar eh. So, kita boleh pilih untuk tajuk besar. Okay, memo. Kita letak bawah. Okay, so nanti saya akan sediakan juga bahan-bahan untuk dimasukkan dalam program ni. Apa yang awak kena buat nanti. Okay. Tadi kita dah ada gambar dekat bahagian atas. Okay, kita nak ada gambar juga dekat bahagian belakang. So macam mana kita nak cari gambar dekat belakang ni? Kita akan buka kat bahagian setting. Okay, dia ada add background image. Kita upload image ataupun choose from library. Paling senang choose from library lah. Okay, kenapa kita panggil ni Wakelet Wave? Program Wakelet kita selalu panggil Wakelet Wave. Kenapa Wave? Okay. Kita cari Wave dulu. Nanti buat saya ceritakan. Okay, inilah Wakelet Wave. Nanti saya akan ceritakan apa maksud Wakelet tu eh. Okay, kita pilih salah satu gambar dekat sini. Okay, kita dah ada dah bahagian belakang. So, menarik sikit lah. Okay, contoh lagi kita dah ada starter guide. Okay, lepas tu mungkin awak nak ingat apa saya punya Wakelet profile kan? Okay, nanti awak lupa. Okay, so nanti saya akan sharekan saya punya Wakelet profile. Okay, ni saya punya Wakelet profile lagi satu. Okay, contohlah ya. Saya akan copy. So, boleh masukkan saya punya profile dekat sini. Apa saja link yang awak ambil dekat atas, kita akan paste sebagai URL. Okay, dah ada. Okay, bahagian ni awak masih boleh tukar. Masih boleh tukar apa yang awak nak tukar. Okay, contoh bahagian ni boleh tukar. Bahagian ni boleh tukar. Ayat-ayat dia semua boleh tukar. Gambar pun boleh tukar. Okay, jadi tak boleh tukar lah. So, nanti awak tak ingat ini apa yang awak letak kat sini. Okay. Okay, tadi memo ni awak dah letak dekat atas. Tapi dia dah jadi ke bawah. So, yang ni nanti tak kisah. Kita boleh arrange balik. Kita nak letak atas. Okay, move up. Okay. Ini untuk memo. Okay, ini untuk rujukan. So, nanti akan ada rujukan untuk murid. Okay, saya akan tunjukkan macam mana kita nak masukkan satu-satu bahan dalam ni. Nanti saya akan bagi satu collection untuk awak buat dan boleh masukkan bahan-bahan ni nanti. Okay, kita macam mana cara nak masukkan YouTube. Okay, kita boleh search je YouTube dekat sini. Wakelet ataupun apa sajalah. Ataupun okay, contohlah awak nak tengok apa Wakelet di Malaysia kan. Okay, kita ada program perkenalan kepada Wakelet juga yang kita buat sebelum ni. Kita boleh masukkan juga. Okay, ini bahan-bahan ni awak akan rujuk nanti ya. Contohnya ini adalah bahan-bahan untuk program Duta Wakelet. Awak akan rujuk nanti dalam ni. Okay, lagi satu macam mana kita nak masukkan tweets. Okay, yang ini kita boleh search tweets. Okay, kita ambil
Hari ni tajuk kita, okay, awak kena ada Twitter dulu. Kena connect dengan Twitter. Okay, kalau tak ada, kita buat lain kali yang ni. Okay, dia kena connect dengan Twitter dulu. Dan baru boleh search anything dalam Twitter untuk dimasukkan ke dalam ni. Okay, saya akan tunjukkan satu akaun saya yang ada akaun Twitter. Contoh eh. Okey, saya akan buka bahagian home. Ini yang lain eh. Saya nak tunjukkan saja. Okey, saya tunjukkan dekat sini. Contoh kat sini, saya akan masukkan Twitter. Repub kita, Twitter. So, saya akan edit collection. Okey, sebab akaun saya ni ada Twitter. Jadi, kita akan masukkan tweets dalam ni. Okey, contoh eh. Kita connect dulu. Okay, so kita dah ada Twitter. Okay, kita akan cari wakelet juga dalam ni. Okay, apa saja yang kita search dalam ni, dia akan ada dalam ni. So kita cari, okay, kita nak tengok apa wakelet. Contoh saya punya Twitter lah. Okay, ini contoh. Salah kams. Kams memang. Okay, contoh saya nak ambil ini dan saya addkan. Ini saya punya account dalam Twitter. Okay, ini cara macam kita nak add ya. Okay, contohnya apa yang kita buat dalam Twitter, apa saja yang ada dalam Twitter, kita boleh masukkan directly dalam ni. Okey, yang seterusnya saya nak masukkan, okay, saya balik pada akaun yang tadi. Okey, kita dah ada masukkan sesi perkenalan, lepas tu kita nak masukkan bookmarks. Okey, bookmarks ni, awak nak masukkan bookmarks ni kena ada bookmarks dulu yang kita dah save. Okey, sebab dalam ni saya dah ada bookmark yang saya dah save. Okey, contohlah saya dah ada bookmark yang saya dah save dalam ni. So saya nak ambil. Okey, contoh saya nak tunjuk dekat awak nanti. Inilah my wakelet journey yang saya dah buat. Okey, saya ambil bookmark ni. Okey, dah ada dalam ni bookmark. So bookmark ni dia sama lebih kurang. Bookmark ni dia ada banyak kategori. Okey, dia ada kategori video, ada kategori gambar, ada kategori link saja, ada kategori YouTube. Ada kategori collection. So bookmark yang saya masukkan ni adalah kategori collection. Okay, apa saja yang kita simpan dalam ni, kita boleh masukkan dalam ni. Okay, maksudnya kita tak perlu cari dekat luar. Bahan ni kita dah ada simpan dalam ni. Okay, yang seterusnya kita nak masukkan image. Okay, kita ambil image daripada laptop lah. Daripada image sendiri. Kita nak masukkan contohnya, kita nak masukkan saya punya poster hari tu, ingat eh. Okay, saya ada poster hari tu. Kita masukkan poster. Okay, poster tadi dah masuk. Okay, nampak besar. Okay, tak apa. Nanti saya tunjuk macam mana kita nak kecilkan bahan-bahan ni. Okay, lepas tu kita dah belajar masukkan post, masukkan image. Lepas tu macam mana kita nak uploadkan PDF. Okay, so PDF ni pun kita boleh upload juga PDF daripada, okay, saya ambil dekat dokumen saya. Contoh. Okay, contohlah soalan.
Okay, takpelah saya ambil contoh lah. Ni soalan. Okay, dia ambil masa sikit untuk loading. Okay, so dah ada dekat sini. Macam saya cakap tadi, yang ini awak boleh tukar. Contoh tak nak gambar PDF dekat sini. Tak nak ada perkataan PDF dekat sini, kita boleh edit. Kita buang perkataan PDF ni. Lepas tu kita boleh add this, description dia apa tadi. Okay, contoh description dia tadi. Soalan. Memang IMK 180 soalan. Tapi soalan ini perlu dijawab. Contoh lah eh. Dijawab sebelum 25 Disember contoh. Ha, boleh tukar. Okay, bahagian image pun boleh tukar. Kalau tak nak gambar PDF ni macam kosong sangat. Kita choose from library. Kita ambil lah apa-apa gambar yang rasa menarik. Kita letak je. Okay, tapi awak still akan tahu ini PDF sebab dia ada tulis kat sini uploaded PDF. Okay. So, kemudian untuk yang seterusnya, macam mana kita nak ambil bahan daripada Google Drive. Okay, dari Google Drive ni semua bahan kita boleh ambil. Contoh yang saya nak tunjukkan kat sini, kita perlu sign in dulu dengan Google Drive. Okay. Kita sign in. Kita allow. Kalau tak allow, tak boleh masuk eh. Okay, so dalam ni kita ada banyak benda. So mungkin saya nak copy saya punya bahan bengkel hari ni nak tunjuk pada awak semua. Okay, so saya klik je dan saya select. Okay. Ha, okay, bahan dah masuk. Okay, lagi satu. Okay, contoh kita nak ambil itu bahan daripada Google Slide. Kita nak ambil bahan lain pula. Contoh kita nak ambil Google Form ada tak? Oh, tak ada Google Form. Okey, tak apa. Maksudnya kita nak masukkan juga contoh Excel. Excel pula. Kita masukkan Google Sheet, sorry. Okay. So apa saja bahan yang kita ambil daripada Google Drive, kita boleh masukkan dekat sini. Tak ada masalah. Okay, dan yang seterusnya, jika ada OneDrive, kita boleh ambil daripada OneDrive. Dan juga video. Okay, video ni ialah video yang kita ambil untuk dia akan menggunakan Flipgrid eh. Jadi pelajar kena ada account Flipgrid lah. Okay, kita allow je semua. Okay, so sekarang kita dah ada video. So kita start recording kat sini. Kita boleh customize dia. Kita nak letak frames. Okay, contohlah kita nak letak frames. Lepas tu kita customize lagi. Kita nak letak board. Apa saja. Okay, customize lah lagi. Kita nak letak teks. Kita nak teks macam ni. Kita close lah. Siap. Kita masuk balik semula video. Okay, kita customize balik. Kita masukkan frames. Kita masuk contoh je lah eh. Kita masukkan frames. Okay, so dah cukup lah ni. Kita letak emoji. Okay. Mana emoji tadi? Okay, tak ada pula. Okay, tak apa. Okay, ni emoji dah ada. Dia lambat sikit. So kita letak kat tepi. Okay, so kita dah custom macam ni. Sama juga teks tadi ke apa, kita masukkan je. Lepas tu kita boleh record. Okay, selamat datang kepada semua murid.
Diharap anda dapat menyiapkan tugasan sebagai student worker ambassador dalam tempoh 5 minggu. Okay, itu saja. So kita pause. Okay, kita stop dan kita terus hantar je. Ya, selamat datang semua kepada semua murid. Diharap anda dapat menyiapkan tugasan sebagai student worker ambassador dalam tempoh 5 minggu. Okay, selamat datang kepada semua murid. Diharap anda dapat menyiapkan tugasan sebagai student worker ambassador dalam tempoh 5 minggu. Okay, dah settle. Okay, so kita dah confirm ya. Kita dah confirm. Kita letakkan tajuk amanat daripada cikgu. So itu saja. Okay, untuk last ni kita boleh take selfie sebelum kita hantar. Okay, ini cara awak nak hantar tugasan juga. Okay. So kita hantar, kita dah upload. Okay, so sekarang video dah ada. Okay, video dah ada dekat sini. Okay, so yang seterusnya tak adalah. Okay, itu sahaja yang kita boleh gunakan untuk hantar, untuk masukkan dalam kita punya weeklet. Okay, so dekat sini kita dah ada satu weeklet yang lengkap. Setiap bahan kita dah masukkan. Okay, sebelum kita klik done, awak kena tahu dulu bahagian ni. Okay, kita kena tahu dulu bahagian ni apa. Okay, jika kita save sebagai private, maksudnya collection ni tak ada siapa boleh tengok lah. Okay, awak sendiri je yang boleh tengok. Jika awak klik sebagai unlisted, okay, unlisted ni maksudnya sesiapa sahaja yang ada link je yang boleh tengok collection. Okay, maksudnya kalau awak buka dekat public profile, tak akan nampak. Tak ada siapa akan nampak yang ni. Okay, dan juga kalau buat public, barulah benda ni, collection ni akan berada dalam public profile. Okay, so contohlah saya tak nak letak dalam public profile, saya letakkan unlisted sahaja. Okay, dalam unlisted ni, saya klik done sahaja. Okay, so bila dah klik done, kita dah ada satu bahan yang lengkap. Okay, kita nak tengok dekat mana kita punya bahan tu, kita klik pada home. Yang ni. Kita cuba refresh. Okay. So, satu perkara awak kena tahu, collection yang berada di atas ada beza dengan collection ada di bawah. Okay, kalau awak tengok tanda-tanda ni. Okay. Collection ni ialah collection public. Yang ini juga collection public. Yang ini unlisted. Okay. Kita tekan. Ini unlisted. Yang ini adalah private. Yang ini private. Dan ini public. Okay. Jadi kita tengok ada berapa yang public kat sini. 1, 2 dan 3. Okay. Ada 3 collection yang public. Jadi dekat bahagian profile ni kalau kita klik. Okay. Akan nampak. Yang kita baru buat tadi akan nampak dekat bawah. Okay. Yang tadi kita buat unlisted kan. Okay, jadi dia tak akan terpapar dekat bawah ni. Okay, cuba kita masuk balik dekat bahagian tadi. Kita klik pada home. Kita tukar visibility dia. Kita change kepada public. Kita save. Okay, dan kita klik pada profile. Okay, so sekarang. Okay, sekarang kita dah nampak dekat bahagian bawah ni. Okay, mungkin ada yang tertanya kenapa saya ada banyak section dekat sini. Okay, section ni saya create daripada saya letak dekat sini. Saya buat satu section untuk partition lah, untuk bahagikan collection tu ialah collection apa. Jadi macam mana kita nak gerakkan collection ni ke dalam ni.
Okay, yang penting sekali kita kena tekan edit profile. Okay, bila edit profile, kita boleh tambah section ataupun kita boleh buang section yang kita tak nak. Okay, contohnya macam ni kita dah ada. Okay, kita susun dulu. Contoh nak tambah lagi satu section. Section kat sini personal. Okay, personal stuff eh. Okay, maksudnya personal stuff kan akan ada kat atas. So, awak nak letak dekat bahagian bawah sekali. So, kita tarik drag je lah. Okay, so sekarang saya dah ada satu collection yang saya letak dalam bahagian student program. Okay, student program dekat sini. So, student project. Yang mana satukah student project? So, saya anggap inilah student project. Ataupun ini pun boleh jadi student program. Okay, kita boleh move je dekat bahagian student program lah sebab kita buat student bersama program kan. Okay, student program. Dan dia akan move. Dan yang ini YouTube channel ni saya akan, okay, yang ini saya akan letakkan sebab ini program delima sebab kita dah ada section delima. Okay, awak hanya movekan dekat bahagian delima program. Kita klik move. Okay. Dan juga bahagian yang ini, ini untuk tanya My Counselor saya punya program. Jadi kita saya nak letak dekat bahagian My Counselor. Dan kita akan movekan dia. Okay, bahagian personal staff memang kosong sebab kita tak letak apa-apa lagi. Dekat bahagian student program dah ada dua collection. Bahagian student project, okay, student project ni mungkin kosong. Nanti next selepas awak siapkan tugasan, nanti kita akan masukkan dalam bahagian ni lah. Okay, kemudian ni teachers workshop, maksudnya program untuk guru-guru yang, yang mana saya belum buat lagi. Jadi kosong. Okay, kalau kosong ni awak tak nak dulu pun tak apa, kita boleh pangkah dulu. Okay, saya letak siap-siap sebab saya takut saya lupa nanti. Okay, ni bahagian delima program. Ini pun program untuk guru-guru juga. Bahagian selipas, saya letak dekat sini, saya asingkan. Dan juga ini untuk bahagian counselling. Okay, bila kita dah masukkan semua correction ni dalam section-section ya. Jangan lupa tekan save. Okay, sebelum tekan save, awak boleh tengok dekat atas ni. Kita boleh change header. Okay, asalnya header ni kosong. Dan kita boleh change profile. So kalau awak dah ada profile, dah ada gambar sendiri boleh masukkan terus. Dan header ni boleh masukkan apa-apa saja gambar dulu sementara awak nak design sendiri. Boleh choose from library macam tadi. Okay, so bila dah habis editing kita tekan save. Okay, so sekarang ni awak dah ada satu Wakelet profile yang ada collection. Macam mana kita nak tengok apa yang orang akan nampak? Okay, kita tekan pada bahagian ni, menu button. Kita klik pada view, public profile. Okay. Ini yang orang akan nampak lah yang kita dah publish tadi kan. Okay, orang akan nampak sama macam yang kita susun tu. Okay, so ini kosong sama juga kosong. Okay, saya nak tunjukkan satu lagi saya punya account. Okay, ini ialah paparan public profile. Okay. Oh, bukan. Saya salah tekan tadi. Okay, ini ialah saya punya yang lagi satu tu, account lagi satu. Okay, yang atas ni pun saya design ni. Okay, kenapa dekat saya ada following ataupun unfollow? Sebab ini bukan saya punya email yang sama. Ini email yang lain. Jadi tak ada bahagian edit dekat sini. Edit profile eh. So kalau macam ni, ini saya nak tunjuk. Okay, ini saya punya profile. Account lagi satu. Okay, dan inilah collection-collection yang saya gunakan sebelum ni lah. Okay, saya bahagikan section kepada... Ada 10 section dekat sini. Okay, saya bagikan mengikut kepentingan lah, keutamaan, priority. Okay, so dekat bahagian depan ni saya letakkan bahagian guidance counselling. So kita susun lah. Okay, bahagian kedua saya letak bahagian mental health awareness. Dan ini bahagian Wakelet Ambassador. Okay, bahagian Wakelet Ambassador ni ialah Wakelet untuk guru lah. Sebagai duta Wakelet Malaysia. Dan ini ialah Wakelet untuk student program. Okay, collection yang saya share dengan awak tadi ialah student starter guide. Okay, nanti saya akan sharekan juga Wakelet workshop
dan juga student Wakelet Student Ambassador. So yang dalam ni nanti ialah program-program yang awak akan ikut serta. Okay, saya tak akan bagi malam ni dulu. Saya akan bagi kemudian kita punya next session. Okay, ini section program-program counseling saya. Okay, ini bahagian community learning update. So maksudnya awak boleh buat banyak section untuk bahagi-bahagikan bahan ni sendiri. Okay. Terpulang pada kreativiti masing-masing nak letak apa dulu, nak letak section apa. Okay, so saya tengok sekejap. Okay, tak ada. Okay, so saya rasa itu saja untuk malam ni, sharing saya malam ni. Dan ada satu lagi slot yang saya nak bagi percuma as a bonus. Sebelum awak memulakan program sebagai student ambassador, ada satu perkara yang awak kena buat dulu sebelum kita mulakan weekly session nanti. Okay. Okay, yang ini saya namakan sebagai Chrome Management. Okay, bagi yang ada laptop ataupun tab dekat rumah ataupun desktop, kalau perasan dekat saya punya email dekat bahagian atas ni ada, saya ada satu email. Ini ialah email MOE, email lima saya. Okay, bila saya klik dekat sini, saya ada banyak email dekat bawah ni. Okay, maksudnya dekat atas ni ialah kita punya email profile. So, setiap kali ada gambar ni, maksudnya saya punya paparan ni ialah hak milik email MOE. Segala apa yang saya buka dekat sini semuanya milik email MOE. Okay, macam mana awak nak masukkan awak punya email? Okay, so klik dekat bahagian atas ni tadi. Klik, okay, dia ada bahagian add dekat bawah sekali. Kita add je email. Okay, dekat sini awak letak nama. Nama apa yang awak letak kat sini? Okay, contoh lah contoh. Okay, kita untick je ni sebab kalau awak tick ni nanti dia akan create dekat desktop. So kita tak nak Kita untick dan kita add. Okay, ini ialah Chrome OS. Okay, macam ni kita nak make Chrome ni as your own Chrome. Okay, kita klik pada sign in sebab kita belum masuk lagi email kan. Okay, email MOE awak tu nanti awak masukkan dekat sini. Okay, klik pada sign in. Okay, masukkan awak punya email MOE. Okay, contoh dekat sini saya tak masukkan email MOE lah. Okay. Okay, lepas tu masukkan password. Click next. Okay, kalau email MOE dia tak ada double verification . Kalau untuk email ID dia ada double verification. So kena masukkan dua kali. Okay. Okay, kita klik next. Okay, sekarang dia akan keluar macam ni. Kita akan klik pada link data. Okay, mesti kena klik pada link data dulu. Dan kita klik pada bahagian setting dulu. Okay. Okay, perkara pertama yang awak kena buat ialah macam mana kita nak manage apa yang awak synchronize-kan dekat Chrome ni. So kita klik pada bahagian manage Chrome. Klik pada bahagian customize. Kita customkan apa yang kita tak nak. Okay, maksudnya history ni kita tak payah synchronize. Open tabs pun kita tak payah synchronize. Dan juga address, phone numbers and more ni pun kita tak nak synchronize. Okay, yang ini bila awak klik yang ini dia automatic tutup yang bawah lah. Okay, ni payment methods address using Google Pay. So maksudnya kalau tutup ni so tak adalah apps-apps yang kita terklik dan terbayar. Okay, kita terpaksa bayar nanti. Okay, selepas kita tutupkan history, open tabs dan address phone number semua ni. Kita back aja dekat sini, dekat nak panah ni manage dan kita klik saja confirm. Okay, so sekarang ni kita dah ada satu profile. Okay, kalau klik next ni, a new tab, akan nampak kosong. Okay, dekat sini awak boleh personalize dia
macam mana nak personalize dekat sini, nak letak gambar ke everything. Okay, saya tunjukkan satu lagi. Awak boleh klik dekat pada bahagian apps ni. Okay, dekat bahagian apps ni ada ada web store. Okay, awak klik pada web store. Okay, dekat sini kita nak cari theme. Okay, awak kena tengok dekat atas ni ialah bahagian extension. Dan dekat bawah ni ialah bahagian themes. Okay, kita klik pada themes. Kita nak cari themes ya. Okay, contoh kita nak cari simple themes lah. Ini contoh saja. Awak boleh pilih lah. Awak boleh search awak nak themes apa. Kalau nak blue ke black ke ataupun nak simple. Okay, ini contoh saja. So, saya klik saja dekat bahagian midnight monochrome ni. Contoh saya nak just black. So, klik saja pada bahagian add to chrome. Okay, so bila dah awak dah added to chrome, maksudnya awak punya chrome sekarang ni dah personalized, dah jadi hitam. Okay, kalau awak rasa hitam tu kosong, kita klik balik dekat bahagian apps. Kita pergi balik pada bahagian web store. Kita klik balik dekat bahagian themes. Okay, dan kita carilah mungkin awak nak colourful ke. Okay, contohlah contoh nak colourful, kita type colourful. Okay, tak kisah. Themes colourful. Okay, kita nak themes. Okay, hati-hati ya bila awak tengok dekat tepi ni. Takut dia terkeluar extension. So, kita nak themes. So, kita akan ambil yang ni lah contoh. Kita add to chrome. Okay, bila dia keluar perkataan added to chrome, maksudnya dah ada lah. So, klik je next tab, new tab. Okay, akan ada. So, yang lain kita boleh pangkal lah. So, inilah cara untuk awak personalize awak punya chrome. Okay, untuk bila-bila masa lah, katakanlah awak dah nak format laptop ke, nak format tab ke. Gunakan step yang sama. Okay. Nanti kalau tengok balik ulangan YouTube ni. Tengok balik apa step pertama tadi. Jangan skip satu step pun. Okay. Selepas kita klik yang atas ni. Kita tekan add. Okay. Kita masukkan email. Kita masukkan nama. Antik. Kita add. Masukkan email. Password. Then kita link data dulu. Okay. Link data dulu. Kita sign in. Kita link data. Dan kita setting. Bila setting ni, barulah keluar balik apa yang awak dah setting awal-awal macam ni. Okay, dia takkan hilang lah. Okay, so dekat sini akan ada awak punya Chrome sendiri. Okay, saya rasa itu sahaja untuk sesi kita malam ni. Saya dah perkenalkan Wakelet untuk semua murid yang akan menyertai program Student Ambassador. Okay. Dan juga saya bagi satu bonus. Memang saya dah plan untuk bagi satu bonus malam ni. Bagaimana kita nak manage Chrome profile untuk murid. Supaya nanti saya akan tunjukkanlah kenapa kita kena buat Chrome profile ni. Okay, nanti bila awak dah start task yang pertama sampai yang keenam, nanti awak akan faham kenapa kita kena ada Chrome profile ni. Okay, so saya rasa setakat itu saja untuk hari ini. Kita akan jumpa lagi nanti pada minggu akan datang dengan topik yang lebih menarik. Ataupun boleh request saja. Ataupun boleh request saja nak tajuk apa nanti kita akan buat. Okay, itu saja untuk malam ini. Sekian. Terima kasih.